Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Aida Kamalia dan mari kita lihat apakah berita dalam dan luar negara yang menarik dalam arena teknologi sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran OnePlus 5T yang dipertingkatkan dengan rekaan skrin bezel nipis. Ia membawakan skrin 6 inci dengan nisbah 18:9, chip Snapdragon 835, keupayaan dual kamera yang lebih baik dan mengekalkan sambungan BTU audio di bahagian bawah. Vivo pula telah memperkenalkan Vivo V7 yang juga menawarkan skrin bezel nipis dengan keupayaan kamera selfie 24MP. Ia membawakan skrin 5.7 inci, chip Snapdragon 450, kamera utama 16MP dan juga sokongan Face Unlock. Motorola dilihat kembali ke pasaran tablet apabila mereka melancarkan Moto Tab yang ketika ini terhad untuk pasaran Amerika Syarikat sahaja. Bercakap mengenai Motorola, mereka telah menawarkan Moto Mods Polaroid InstaShare Printer bagi kebolehan pencetakan pantas selepas sesuatu gambar diambil. Lenovo telah melancarkan Yoga 920 Star Wars Special Edition iaitu peranti 2 dalam 1 dengan spesifikasi dan rekaan premium pada harga jualan RM8,888. Mereka juga turut mula menawarkan Yoga 720 dan Yoga 520 untuk pasaran tempatan yang mana ditawarkan pada harga bermula RM2,799. Bagi yang ingin mendapatkan Huawei Mate 10 Pro peranti dengan chip Kirin 970, 6GB RAM dan kamera Leica kini boleh dipratempah pada harga RM3,099. Pratempahan untuk peranti Nubia Z17S juga telah dibuka yang mana boleh dimiliki pada harga RM2,599. Sementara itu, Qualcomm telah pun menolak tawaran pengambil alihan daripada Broadcom yang mana menawarkan nilai pengambil alihan setinggi $100 billion. Mereka juga dilaporkan telah melabur dalam syarikat mobile bagi meningkatkan pertumbuhan pintar untuk perkhidmatan perkongsian basikal tersebut. Apple kini telah mendahului kembali dalam arena peranti boleh pakai setelah ia dipintas oleh Xiaomi pada bulan Ogos yang lepas. Apple juga telah membolehkan masa pengecasan tanpa wayar menjadi lebih pantas yang mana bakal ditawarkan melalui kemas kini iOS 11.2. Google pula telah memberi nafas baru pada aplikasi Google Maps dengan menawarkan fungsi fokus kepada arah perjalanan bersama rekaan yang lebih kemas dan moden. Firefox juga telah memberi rekaan baru pada pelayar web mereka di samping memberi prestasi pelayaran web yang lebih pantas. Vimeo yang terkenal dengan perkhidmatan video berdefinisi tinggi telah menambah sokongan untuk video HDR yang kini boleh dinikmati pada resolusi sehingga 8K. Twitter pula telah menguji ciri membuat thread pada aplikasi Android bagi memudahkan penghasilan tweet sambungan dalam satu paparan. Pada arena teknologi tempatan, Bank Negara telah pun memberi kebenaran kepada TouchNGO dan Alipay untuk membangunkan TNG Digital dalam membantu kepada pertumbuhan mod pembayaran tanpa tunai di Malaysia. Namun, Kerajaan Sarawak telah mula menawarkan mod pembayaran ini melalui pelancaran aplikasi Sarawak Pay dengan kemudahan untuk membayar bil utiliti dan pembelian barangan menerusi QR Code. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, Maxis telah hadir dengan promosi akhir tahun untuk Maxis One Home melalui harga langganan RM119 untuk 10 Mbps dan RM139 untuk 30 Mbps. Jadi, itu adalah rangkuman ringkas daripada kami di Amans untuk minggu ini. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Saya Aida Kamalia untuk Amans.